dan bagi tahun 2016 kita telah mensasarkan untuk kaki tangan awam negeri, kita nak buat saringan lebih kurang 5,000 orang. Dan setakat hari ini kita telah pun mencapai 1,879, iaitu 37.5%. Bagi kaki tangan persekutuan seramai 3,000 orang, dan kita telah pun mencapai 2,421 orang ataupun 80.7%. Cukup beruntung kerana kita mempunyai penganjurannya. Atas tujuan itu, izinkan saya untuk menyampaikan teks budih pemerintah selama 10 tahun. Ini semua bukan bermakna kita telah jadi.